Welcome to my channel. Tuh. Nyala tu. Tadi lock. Day 2 kita nak pergi jalan pasar. Cak tu cak. Ni outfit of the day. Outfit kita all black. Black and white. Jom kita jalan. Apa ke bro? Apa ke? Buat saya kecat. Ni kita breakfast. Kita bungkus semalam. Kita makan breakfast. Lagi kita cari makanan nice pula. Apa ada dekat pasar Satu Cak. Okay. Hari ni naik train lagi. Kita nak ke Mochik. Mochik. Stesen Mochik. Tunggu train sekejap. Apa ada kat sana? Okay, kita dah sampai ke stesen yang berdekatan dengan Satu Cak Market. Dari sini turun sana jalan. Jalan apa sana? Jalan apa sana? Nampak orang tu. Satu Cak Market ke sana. Suka ni. Gratis indik kan? Haa. Dekat ya. Situ je lah. Ya, betul. Kalau yang kalau duit. Tu dia pasar. Macam. Cuma yang sini orang nak kita tidur berhenti selalu. Bobo dah buka pasar. Wow. Yeah. Kita usah-usah dulu. Apa yang patut beli, apa yang tak patut beli. Ni macam macam pasar. Pasar mana ni? Padang besar. Haa. Lantan apa? Ejidio. Macam dekat dekat ni ha, Lantan tu apa? Haa, Wakasek Iyeh. Wakasek Iyeh, siapa dah Wakasek Iyeh? Macam-macam aja. Banyak eh. Sampai sana. Depan tu ada saya buat bi. Sana. Sampai sana. Kita kat mana? Apa claiming kita? Where is... So, tak semayang ni biasa ada kedai makan-makan yang Muslim. Jom. Jalan je dulu. Jalan je dulu. Baju ni pakai baju pokok. Yelah. Satu tu dia tu dia. Satu tu dalam dia nak buat apa pun. Dia datang awal eh. Paling awal. Kalau tak panas. Tak boleh jauh. Ni apa ni? 100. Lepas ni. Ni fish magnet kan? Bukan. Kucing. Ni kucing. Macam mana? Berapa ratus ni? Ni apa? Nice, nicer. Ini lawa. Mau cek dia ke? Nicer. Oh, ni lah Clock Tower.
flowernya. Ini kita jumpa. Ini tempat makan dia. Jadi ni makanan dah ni. Jadi ni. Bagi saya. Murah-murah, RM1 tu 30%. Kita beli kat sini. Banyak murah-murah sini. Yang ini bagus. Macam-macam ada jenis bentuk sini. Semua ada. Semua ada. Kali tiket semua ada. Bagus. Jalan kita kedai Salman Islam. Boleh ke? Boleh macam ayah penyek ni. Rasa dulu, rasa sedap tak? Abang orang mana? Sumbat. Rasa dulu. Abang kata sedap, baru saya order. Orang lain, apa kata abang yang rasa? Nasi lembut ke tak? Ke sama macam sana ke tak? Dia berani dia. Ke macam nasi Arab? Ah, nombor saya anak dia. Rasa tak? Rasa je. Rasa minyak je. Tak payah. Minyak kan? Rasa arang itu je. Bagus sumber. Fried rice. Seafood. Seafood fried rice. Why? Ini apa? Pakai pau ke? Ini apa? Pakai pau. Ah, pakai pau. Chicken or seafood? Chicken. Pakai kau chicken? Ya, yeah, chicken. Nasi pak. Pakai pau. Kalau kat kita. Kalau pakai. Kau kan naik kat tutup hampir-hampir kena scam semalam. Oh, ya. Yeah. Thank you. Thank you. Apa ni, apa train station tu, MRT tu, keluar dari situ kan, dia macam museum lah, museum Thailand tu, dekat area Grand Palace tu. Dia kata naik tutup, dia kata Grand Palace tengah tutup. Ada Buddha punya ni kan. Dia kata naik tutup sampai kat boat, naik boat tu nak kena bayar 1,200 orang. Baht. Mahal ya? Naik tu lah. Naik tutup murah je 20 baht. Kita orang, okey lah. Dia geng lah, dia. Ha. Dia geng lah. Lepas tu, dia kata orang tak naik boat, dia kata kita marah lagi je. Dia kecil je. Boat dia kecil je. Lepas tu, kita orang pun jalan kaki lah daripada tempat tu ke tempat. Kita orang ada sewa baju, pakai baju Thai tu kan. Jadi apa, Wak Arun ni nak pakai tu. Jalan dari tempat boat tu 1.4 kilo. Jalan je lah. Sambil-sambil tengok Grand Palace apa semua, tempat tak panas lagi pagi kan. Saya bayar kata 1,200 orang, dia berapa dah 2,400. Beli naik boat yang biasa tu, apa? Ha, kita orang naik Chow Praya punya express boat tu. Itu baru 150 free flow untuk satu hari. Oh, kita tak naik. Itu boleh lah. Boleh, itu macam ganti Wak Arun lah. Belum. Pergi Siam. Siam. Ikon Siam, semua naik tu je. Ikon Siam, weekend je. Itu dekat-dekat dengan kira Wak Arun lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya beli boat punya boat apa, Chow Praya punya boat ni dah okey lah. 150 orang. Pergi boat macam makan. Tak pergi. Korang market, ini market baru pergi. Market ni, market mana kita pergi? Market. Dekat hotel punya night market tu je. Macam tu je lah. Korang pun last minute punya plan pun. Dua minggu lepas beli tiket. Oh, baru beli.
Itu kata pengaruh. Wah. Makan-makan. Ini air. Ini mah coconut ice cream. Eh, salah tuh. Ah, okay lah. Tak ada. Macam ada. Tak ada. Nanti ambil. Ambil. Pak Sumat punya wife beli banyak ni lah. Lepas tu dia jual kat sana. Saya ke? Comel. $240. Ni mahal lagi lah besar tu. Ini yang cakap kan? Ya. Buah dia banyak dia dia letak dalam air gula. Yang ni kita tak rasa air gula ke? Kita bawa potong. Pure. Cik baik ni okey. Okey kan? Nah, sebelum ni air gula. Dia sudah boleh buat air yang ni. Different smell. Coconut. Yep. Oh, dia ikut sama ke? Ya. Yeah. Ha, ni mango. And coconut we have a cup. Yep. Ini mangosteen lah. Yeah, same price. This one elephant. Yeah. Smell elephant. Smell elephant lah. Ayuh. Mana ni? Okay, sekejap ni untuk letak bagi bau wangi tau. Boleh beli satu? Watermelon. Ya. Yeah. Cair ke tak cair? I think this is good. Smell. Fresh. Yeah. Lemon. Lemon lah, ni sedap. Ni okay, ni memang bau kita. For... hiasan ni lah. This is a handmade Thai. Ni hiasan je. You wanna guna this one can use, right? Yeah, you can use for the... Or just for smell in the room? Yeah. And decorate for your room. And... This one what smell? Hey! Bau buntut. Bau buntut. Nak ke? Ambil yang bau lemon ni kira. Ambil satu. Mana nak? $140. Yep. Bau mango ni apa? Bau mango sedap tak? Boleh beli tiga tu ha? Sedap. Beli tiga $100 je lah. Berat tak? Okay. $300. $300 for $100. This one. You packaging? Oh, ni memang bau rasa nak makan tau. This one? Oh, dia wrap dalam tu. Okay. Cuba yang baru ni. Tak nak. This one. And this two. Include this one? Yeah, include. Yeah. Ini lemon grass. Ambil bagi mama tu kan. Ni kot. Lavender. Bomen. Memang lah. Ambil lavender tu satu. Okay. Cukup. Mahal lah. Mahal lah kan. Tapi RM30 lah tu. Untung dah RM4. Ada dia. Kita ikhlas yang minum mahal sikit ni. Oh, murah lagi. Ada sugar bomb. Ni kecil-kecil. Wow. Cik ngah, macam mana ni? Dah ke sana balik kita ni? Dah. Putih pun dah banyak eh. Kedai minyak angin. Kedai bakul-bakul. Tengok sikit-sikit je. Nak bagi sejuk-sejuk. Ya. Sini apa pun tak ada kat sini.
ni macam kena gemak. Ini kena gemak ya, kita panggil. Terima kasih lah. Harga-harga tu. Satu, tempat solat je. Sini. Sini pun. Tanya awal lah. Macam ada. Aman. Boleh lepak-lepak, chilling-chilling. Depan pada satu cak tadi. Tapi kita tak masuk lah. Jom. Kita ni tak ada dalam itinerary. Just nampak tadi kita lalu je. Ada berhenti. Monument. Ada Victory Monument dekat depan sana. Kita tunjuk. Victory tak tahu dia perang dengan siapa dulu, nak kena baca balik kat Google lah nanti. Okay, boleh tengok depan ni. Jalan train. Alexander. Bye.
tengok apa ada kat sini. Macam ni. Rendah banyak banyak produk yang high end sana special bagi ha shop. Mall satu lagi yang sebelah kanan daripada train ni, mall apa ni? How many hour? 1 hour. Dengan after urut-urut kaki, apa rasa? Weh, terus nak pergi jalan lagi. Jom. Beri tiket lagi 2 hari baru balik lah. Wow. Memang terbaiklah tempat ni. Shock ni. Recommended. Ni harga-harga dia. Murah-murah. Baik. Murmur. Kita balik hotel dulu. Solat-solat. Refresh-refresh sikit baru kita keluar balik. Pergi. Cari nak makan malam hotel. Pula. Makan malam. Baju betul-betul. Tengah-tengah. Okay, bye. Dah sampai. Okay, dah sampai. Terlelap-lelap dalam Grab tadi. Lama gila sampai. Jam gila kat jalan tu. Nampak. Aduh. So, kita dah sampai ni. Pasar malam terbesar. Ya, pasar malam terbesar lah. Tapi sini banyak apa panggil? Makanan halal. Halal untuk Iban. Kita tengok apa yang ada. Jom. Tengok. Let's go. Okay,
hari raya rezeki. Apa ni saya nak rondai sangat. Chicken tendon. Ni kepala udang. Ya. Mushroom, mushroom. Tawan. Ni chicken wing. Oh, yang kecil tu. Tak mushroom ah. Tak. Minyak je. Balik taksi pada pukul pagi buta. InsyaAllah jumpa di Malaysia. Bye. Sunrise guys, sunrise. Bye bye Bangkok. Bye. Take all for your safety first incident and fasten your seatbelt. Select the tray table and keep your window shut open. You should be using any listening devices including iPad, iPhone. Thank you for watching.